Dia rukun kurban ada 3. Ada 3 tu, maka pelaksanaan kurban pun berlakulah. Kalau tidak ada, maka pengorbanan tidak berlaku. Rukun kurban ada 3. Yang pertama, binatang kurban. Kalau binatang kurban jadi nak kurban apa? Angan-angan je. Mana sekarang sudah fikirlah apa kita nak kurban. Lembu ke, kobor ke, kambing ke. Itu rukun yang pertama. Yang kedua, masa kurban. Binatang dah ada, tapi tak boleh sembelih, belum masanya lagi. Kita tengok masanya, mesti ada waktunya. Ini sampah je lembu, ni apa yuk? Awak kurban lah. Sia-sia sajalah dia kurban, dapat sedekah makan gitu je lah. Tak dapat dia masuk yang kurban tak ada masanya. Kemudian yang ketiga, orang yang dituntut berkurban. Bila ada 3 rukun ni, maka berlakulah pelaksanaan kurban itu. Jadi rukun kurban 3 ya. Yang pertama, binatang kurban. Binatang kurban tu syaratnya mesti binatang yang berkaki 4, dipanggil al-an'am tu. Kebau, lembu, kambing dan sebagainya. Yang kedua, masa berkurban. Nak tahulah. Yang ketiga, orang yang dituntut berkurban. Maka 3 rukun sudah ada, maka berlakulah pelaksanaan kurban itu. Yang pertama, rukun yang pertama, binatang kurban. Binatang kurban tadi yang benda yang sudah menjadi asas yang kuat, terdiri daripada unta ya, lembu, kerbau, kambing. Kemudian rukun yang kedua, masa berkurban. Dia ada masanya, iaitu bermula masuk 10 Zulhijjah itu, selepas 2 rakaat solat Idul Adha dan selepas 2 khutbah. Maka lepas tu bermulalah masuklah waktu penyembelihan itu, dan berakhir sebelum terbenam 13 Zulhijjah. Itu rukun yang kedua. Rukun yang ketiga pula, iaitu orang untuk kurban. Orang untuk kurban tu ada syarat-syaratnya. Maksudnya tadi rukun pertama ada syaratnya, nak menatang kaki 4. Yang kedua, masa berkurban tu syaratnya mesti 10 Zulhijjah kan. Dan rukun yang ketiga, orang untuk kurban itu. Orang untuk kurban tu dia ada syarat. Dan yang pertama, orang untuk kurban itu yang pertama dia mesti Islam. Kerja apa pun dia mesti Islam. Kerana syarat untuk berniat tu mesti orang Islam. Baru terhasil, baru dikira pahala. Yang kedua, dia merdeka, dia bukan hamba. Bila hamba tu dia ada ketua yang lagi, ada pembelian yang lagi. Mana dia tak merdeka. Tak merdeka tak masuk syarat tuntut kurban. Yang ketiga, dia mesti berakal dan balik. Orang yang berkurban tu diberat dan dituntut oleh syarak ialah mesti dia berakal. Kalau tak akal, tidak ditaklifkan syarak untuk berkurban. Dan yang kedua, dia mesti balik, belum sampai umur. Kalau belum sampai umur lagi, tidak tuntut kurban. Dan yang seterusnya, syarat kurban itu, orang untuk kurban itu mesti berkemampuan. Apa maksud berkemampuan? Maknanya tidak menghalang kurbannya itu sehingga nafkah diri dan keluarga yang terabai. Tapi kalau nafkah diri dan keluarga yang terabai sebab kurban, maka tak masuk menjadi syarat rukun yang ketiga itu. Macam kita pergi Mekah je, walaupun pergi Mekah tu wajib kan, tetapi ada syaratnya. Salah satu mesti berkemampuan. Walaupun hukumnya wajib, sebab itu wajib ni ada 2 kategori. Ada yang wajib bersegera seperti semayang, ada yang wajib bertangguh. Bila cukup syarat-syarat baru boleh pergi, baru boleh kita buat. Macam kita pergi Mekah kan, itu wajib juga, tapi wajib bertangguh. Tengok syaratnya tu, sempurna syarat baru boleh. Dan semayang dia wajib bersegera, tidak tangguh. Itu dia. Kemudian kita tengok pula apa ni pelaksanaannya. Setelah kita mengetahui syarat-syarat rukunnya, bagaimana pelaksanaan yang nak kita buat masa kurban itu. Masa pelaksanaan kurban, ibadat kurban hendaklah dilaksanakan di antara solat Idul Adha dan 2 khutbah, sehingga terbenam matahari hari tasyrik tu yang berakhir pada 13 Zulhijjah. Kurban dilakukan selain pada waktu tersebut tidak dinamakan kurban dan tidak mendapat pahala kurban, tetapi ia dikira sebagai sedekah saja. Jadi kalau kita hendak juga ibadat kurban tu, kena tengoklah masanya. Masanya iaitu bermula 10 Zulhijjah tu dan berakhir sebelum terbenam 13 tasyrik itu, 13 tasyrik. Maka kalau kita buat sebelum dan selepas itu, maka tidak dikira ibadat kurban, tapi dia buat hanya sedekah, dapat pahala sedekah je lah.